네. Como é, Dini, mas aqui. Como é, Dini, como é? É, Dini, como Tak ada apa-apa. Kosong. Tak ada apa? weapon tu je. Make Yang me pee. pakai dua tu. Make Semua me BP. pee. Aku Ah. save semua BP. Semua BP. Bikis-bikis semua BP. Tengok kat ini ni. Sari, weapon tu macam babi tu. Tahu tak apa? Massive kill. Garut kan? Tak susah mana, cuma weapon tu tak kena dengan kita. Epic lah. Headshot. Flag successfully captured. Stop ada tu. Engage the enemy, weapons clear. Secure the area. Double kill. Ada AFK ya, mepek saya. Dia beli kan, dia memang geng-geng dia bodoh. Ultra kill. Headshot. Dia memang geng dia, Sunan Shai ni. Sunan Shai ni memang geng dia. Kill. Excellent. Yeah, baby. Headshot. Excellent. No. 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 Go, go, go. Secure the area. No. Repeat, babi, tiga orang pakai SK mask. Mas. Siapa ya? Mas. Ha. Nama star. Ye, mantan. Padi yang nak bagi.
Wastel ada eh. Wastel ada satu. Wastel ada. Victorious.